Saya first start kerja dulu, saya jaga platform kan. Dan waktu saya jaga platform tu lah saya belajar tentang jenis-jenis telaga. Ada satu benda yang kita tahu, minyak akan keluar daripada tanah. Minyak yang keluar daripada tanah tu dia akan dipanggil well, telaga minyak. Tapi saya ingatkan telaga minyak tu keluar minyak je lah kan. Tapi hakikatnya bukan itu. Sebenarnya telaga minyak ni dia mengeluarkan bukan sahaja minyak, dia keluarkan semua benda yang ada dekat bawah tanah tu. So kalau pernah tengok dulu saya ada recap sikit. Dekat bawah tanah tu ada reservoir, ada macam tangki. Tangki ni akan ada 3 benda, minyak, gas dengan air. Air ni memang sentiasa akan ada lah. Minyak dan gas ni bergantung. Kadang-kadang ada tangki yang gas saja, tapi ada juga ada tangki yang minyak dan gas. Biasanya minyak dan gas ni, minyak tak akan adalah minyak saja. Sebab minyak dan gas ni both are hydrocarbon. Cumanya beza satu liquid, satu vapor, tu je. Tapi it's not the same the entire time. Waktu awal-awal kita baru start up production daripada satu telaga, biasanya dia akan ada mostly minyak. Separation inside the tangki is bergantung kepada density. Paling dense ialah air bawah sekali. Lepas tu kita ada minyak kat tengah-tengah dan kita juga ada gas kat belah atas. Okay, so bergantung kepada kat mana telaga, mana straw tu cocok dekat bawah tanah tu. Biasanya kita awal-awal production kita akan dapat minyak dan gas saja dulu. Biasanya target dia tu lah. Target dia kita tak nak dapat air lagi. Air tu kita nak last sekali kalau boleh. Kalau boleh tak nak air pun lah sebenarnya. Okay. So bila kita dapat gas dan minyak dulu, kita bawa ke darat. Bukan darat lah, kita bawa ke platform. Kita bawa ke atas. Kita akan proses benda tu. Dan minyak tu kita akan biasa hantar ke darat. Pergilah dia ke Kerteh ke mana. Tapi over time, apa yang akan berlaku ialah straw tu masuk, kita akan drain. Makin lama minyak dan gas tu akan dikeluarkan, dan air yang dekat bawah ni tadi akan makin lama makin naik sampailah dia sampai dekat kita punya telaga tadi. Over time kita akan nampak percentage air dekat dalam production kita makin lama dia akan makin naik. Towards the end of the life of the telaga minyak or of the tangki, kita akan nampak water dia akan macam 90%. Minyak dengan gas dia macam 10% je daripada total production. And water tu nanti sama juga kita akan proses, bersihkan air tu biar tinggal air sahaja, and dia akan masukkan balik dekat dalam laut. Kita ada juga telaga yang memasukkan gas atau air balik ke dalam tanah. Biasanya minyak ni kita tak masukkan balik dalam tanah, minyak kita jual boleh dapat banyak duit. Water dan gas ni setengah tempat, macam dekat Malaysia ni, gas kita boleh hantar ke darat sebab gas ada penggunaan dia. Gas dia akan masuk ke dalam this thing called peninsula grid, dan dia masuk dalam network untuk power plant. Tapi ada juga places yang tak ada that facility. So biasanya apa yang akan berlaku, dia akan inject balik gas tu masuk dekat dalam bawah tanah. Kita inject gas bawah tanah ada banyak sebab lah. Antara sebab dia ialah macam tadi tu, kita tak ada facility untuk proses, or kita tak tahu nak buat apa dengan gas tu. Tak ada facility, maka kita masukkan balik ke dalam tanah for future generation or for future consumption. Ada juga situasi kita inject balik ke dalam tanah sebab kita nak for production purposes. Kita nak maintain the pressure dekat tangki bawah tu. Kalau imagine kita ada silinder lah, isi gas lah, okay? Isi gas kat bawah dalam tu. Benda yang isi gas, dia pressurized. Makin lama makin kita keluarkan benda daripada tangki tu, daripada silinder tu, pressure dalam silinder tu akan makin kurang. Sama juga macam bawah tanah. Dekat bawah tanah pun tangki tu ada benda, and it's pressurized. Bila kita makin lama makin keluarkan bahan, pressure dekat bawah tanah tu akan berkurang sebab volume dia, size tangki tu maintain sama, tak berubah. So disebabkan itu, kita inject gas dekat bawah tanah supaya dia maintain balik pressure dekat dalam tangki tu. Kalau kita biarkan je energy dia deplete, energy dia berkurangan, apa yang akan berlaku ialah tak cukup energy nak push minyak dan gas tadi naik ke darat. So kita nak inject something into the ground supaya dia maintain pressure bawah tanah tu. So itu kita panggil injector wells. Itu gas injector wells. Kita juga ada water injector wells, di mana kita akan ambil air tu dan kita akan proses supaya dia within specification, kira air tu bersih, dan kita akan masukkan balik dekat bawah tanah. Same thing juga sebab kita nak maintain pressure dekat bawah tanah tu, dan tenaga yang ada dekat dalam reservoir tu cukup untuk menolak minyak dan gas keluar ke atas.